ni yang pertama sekali kita kena jaga situ. Pas kamar dia, hak pertama sekali sebab boleh tadi lah. Bila orang masuk minta anak, kita kena tengok akhlak dulu. Yang keluar sifat-sifat dia. Kebiasaan cuba tengok ngaji pondok, kalau boleh ke telinga ni panjang, ngaji lama dah. Sekolah 10 tahun, 10 tahun. Kalau telinga pandak, 40 hari klik tak pergi lah. Tak pergi lah. Sabit lah. Duk esok, dia pergi mufita, buat sayakan. Heret panjang. Dan begitu kot, nak saya seorang lagi babo. Siapa dia nak bini, yang mula-mula tak saya sabut lihat belakang. Pisah cari betina, mata orang nampak lagi pergi. Ambil. Kalau tidak mahu tak luar kerah jangan. Baikkan. Oh, kikilah. Nah, tapi kalau selalu batal pun tengok nampak muka nak main-main mana oleh lah. Cina saja. Tapi, ingat kalau siapa dia nak umit biar dia selamat dah belakang. Orang betina kalau nak repeat bahasa yang kasih sungguh. Rak dia, cai dia. Tata kuang-kuang keng-keng. Rak dia, cai me dia. Oh, murah cemuru sungguh. Kulit pakai sungguh. Ha tu, ni. Hati Rusia, apa tu Rusia tu. Pas kali tu tengok, ha mata nampak dia tembik. InsyaAllah, orang ni tak derhaka sama tu lelaki. Kasih sungguh. Orang panggil, tai. Cun tai. Nah, kalau macam mata kakak luar-luar. Tapi jangan nak ada mana payuh. Dia tengok orang kemolek belakang payuh. Tengok kalau kakak mata kakak tu. Baikkan. Cuba tengok India. Cemuru. India kalau apa bini uang, dia kak bagai tu dah. Sebab kita bukan India ni. Cina-Cina. Sabit Cina. Pasal apa yang kasih sungguh. Cina alamat dia merah. Sabit tu dia meruak puluk keduri atau puluk sejawi. Dia tak tinggal puluk kuning, puluk putih, puluk merah. Dia asal tempat kita ni Cina. Dan hak raja kuning. Hak raja alamat kuning. Sabit ke orang tali yang raja. Uak puluk kena hormat ke raja tu. Cak kuning. Hak cak putih tu guru. Ia asal raja bertanding sesudah dia orang Yamin memeluk Islam, ajak Islam dia. Nak menikah anak dia, dia panggil Tok Guru Tahri. Tok Guru Yak Hri, dia hormat Tok Guru, dia buat puluk putih. Hak dia kuning. Sabit tu cak raja tengok make Indonesia Brunei, cak kuning belakang. Dia panggil kuning, lau nuhasa, perut kuning bersih. Ada pun merah, hak Cina. Sabit merah Cina, cuba tengok Cina, bila hari raya merah habis. Kerana merah alamat asyafaqah, kasih sayang. Sabit kalau orang keturun ni nampak nak ripik Cina, ambil lah. Kasih sungguh. Ni nak yaksanya. Ingat ke jatuh nak bini? Gikan ni terjenik mata tu. Let Tina tengok telinga. Perasa perang. Lah je lah. tak ada apa nampak ni. Sekali ni, Tok Tua mati tengok. Lagu mana main besar keling tu. Oleh atas tengok Tino dah. Tak mana dapat nak repeat mata tu. Ya dah. Jadi, pahulah itu nak pesan pula. Bila kita nak menikah, nama tahu dah. Ambil gasi tu sikit. Orang bertino, dia kena cari kalau Tino orang lembut. Dia kena ambil jatah, pesan panas keras sikit. Kalau jatah panas, ambil Tino lembut sikit. Kalau Tino lembut, jatah panas. Kalau jatah lembut, Tino panas. Salah lembut, lembut belakang, tak masak nasi. Menyedut tak sudah. Kau lapar baru rugi. Aduh, pergi bila apa lagi. Apa tu? Kalau sama panas, pecah puyuk dapur dah. Peroy, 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 peroy. Sabit kena raksi je panggil. Sabit ada nama, ya ada nama wayak pergi-pergi. Okay? Tu Rusia dia ada. Tu di antaranya. Satu tanya. Pas yang kedua, bila setuju cok belakang dah, nak letak hari nikah. Maka hari nikah kita jangan terlupa. Kena bila di atas menikah. Air, tanah, api, angin. Sebab menikah. Air, tanah, api, angin. Pas kita menikah nak cepat boleh anak. Kena ambil di antaranya angin ataupun air. Dia boleh anak. Ya sejuk peluk semua. Pia tak siap dah mak boleh anak. Ambil di antaranya api. Tak nak malah tidur. Sabit kalau dia tanya babo, anak ama nak menikah sudah nak pergi ngaji sama dia dah. Apa tembak hari ni? Alamak boleh anak. Dia tak ada nak ngaji nak peluk panah. Panah, panah, panah. Bona anak pula pelepas pula. Anak-anak pula abah ha? Baca ni pula. Dia ada rusia berlaku nah. Ni cara. Itu bab menikah. Kalau bab nak buat umur kena bila hari ni. Bismillah alif bo.
Jangan jatuh tabur. Kalau rumah tak sudah kat ni, tabur. Tak sudah nama tu bobo. Duk ini. Pitu nate tengok tak ada tudung dengan tika. Cicik dah lah tika ni. Tu tabur. Kalau mula tak halih kau dah macam, eh, baik ni tak ada watan tak halih. Ya kena mula rata. Bismillah. Kalau nak beli kereta, nak buka kedai, ya kena bila Allah Muhammad Raja. Nyata tak raja, makan kubi. Bila nak buat makan menikah kahwin kau tu ke? Ui jatuh tak Muhammad atau ui jatuh tak Allah. Jatuh tak raja nak bayar duit bulut tak boleh. Semulih lemu sekol kat pos kerak buat klik mu sikit-sikit. Raja, kan habis. Ni nak ya Rusia nah. Ni cara buat beli gapo kena panah. Pas yang kedua pula. Nak besar lagi, bila kita beli, kita beli nak jual ke, atau beli nak pakai ke, ikutlah. Nak ui berkat benda kita, saya punah. Misalnya beli mutu. Sebelum nak mandi mutu uru, pertama sekali waktu beli mutu sudah, pegang kepala mutu. Baca, Alhamdulillah, Masya Allah, La hawla wa la quwata illa billahil alim azim. Minta, Ya Allah, ui berkatlah mutu ni, ui jauh daripada jahat. Ni Nabi besar. Supaya juga kita beli lembu, tak sempat mampuh ke apa, tak sempat cacing. Baca ni. Lembu tak bercacing, kau nak agak. Dan begitu juga, kalulah kita nak ambil lembu betina, buat benih. Kita pegang diri. Syarat lembu tu beranak lepas penamu kau ni. Kalau lembu tu beranak lepas daripada penamu, walaupun molek, jual lah. Tak boleh buat benih lembu tu. Anak tak subuh. Tu rusia dia. Buti tiba tu kak, kalau buat pecah telur tetah lepas pada penamu, tak usah taruh kalau mula jual darung halu dah. Lari bus. Tu rusia dia. Ah, ataupun anak tak leh. Tak mahu anak iwan lepas penamu, jual lah. Nama jual anak siap lah, tak leh tu. Ha, bini pun tu kak, boleh. Tak leh tu tak ada gapot. Ni rusia dia nah. Alah kuliah tanya dia mula. Kamar dia pula, bila kita letak hari nak menikah dah, yang we jatuh di antaranya tiga masa. Murih jangan, Zuhal pun jangan, Mustari jangan. Zuhal murih, Mustari jangan. Kalau dia tetap Zuhal, kelahi lelaki bini tu. Tek sikit kelahi lalu dah. Tak kena kamu. Silap bini nak makan ikan kering, abang beli ikan hidup. Silap bini nak makan ikan singgir, abang pergi buat kaisung. Kau cakap kamu. Sabit kita tinggal ni. Kalau kita nak pergi mengatasi, nak pergi di antara gapo panggil, nak pergi bergurau gapo, we are Mustari. Pasal mengatasi teru. Yersio ya ada. Bila nak pergi kecek harga pun nak pergi benih, pergi Mustari. Kalau hal nak menego, jangan we jatuh. We jatuh masa Komar, Syamsu, Zuhroh, we tu situ. Lagi pula Asyamsu, Zuhar, dia panggil Asyamsu, Komar, lagi pula Zuhroh, we jatuh tak benar ni. Ya mulai. Dan begitu juga kalau kita nak beli baju anak we mengaji, beli hari Senin dan Rabu. Kalau beli baju hari Selasa, nak jadi dirah cari curi demo. Ni nak lasa cari lah buat tindak undang-undang ni. Sabik ya beli luar dalam curi demo luar dalam ya tu. Berlaku kat palah curi luar dalam ke betina. Allah teruk sungguh lah. Berisak mana. Ingatlah kalau nak beli kain baju, pakai awak mengaji, hari Rabu dengan Senang. Nah, tu dia antaranya. Kita buat hak tu. Supaya tu juga kalau kita nak mula lagi bu, mula lagi cari ikan, mula cari ikan satu. Rusia dia. Nak mula menanam mula hari Rabu. Pasal Nabi teman gharasa-gharasan yaumal arbi'ah, siapa dia nak mula tanam, tanam hari Rabu. Lepas tu kita baca doa bismillah subhanal warisil ba'is. Subhan warisil ba'is. Baca tiga kali supaya nak menyedung. InsyaAllah tikuh tak makan, ketai tak ketai. Ni tak baca pun. Ikut kelipar kan dia bengorik pun menyedung. Pelak-pelak kita. Ha, itu pesan yang babo sebagainya. Dan satu lagi, nak minta berhormat dengan laki bini. Bini hormatlah ke abel. Bini kena pecik hatilah orang abel. Abel pecik hatilah bini. Amang-amang ni pecik orang ahli. Ha, klik tadi, boh besar dia pasal ni. Pakat pecik penuh tadi. Hak besar sekali babo belajar kucuk di mari. Abel nak turun, tangguh ke kerja, gimana jalan. Abel pergi sana.
Kalau kucuk dia selamat be klik kemari. Gi tak nama klik rumah dia. Ni tak biasa kucuk hayat ke abe kucuk tak ada haya. Wasa kan ya tewak kata sedak. Ha, dia suka tak kata sore. Ni tak biasa kucuk hayat. Apa abe pada kucuk bini hati lagi mana tu? Ada hati nak ni nak ngajar apa anak hidup bini tu mengajar ke jadi kru ke. Udah umur dah. Insya-Allah selamatlah mengajar tu gi klik. Ha mai. Sama deh, bini ngajar pun sedap, cahaya wabola. Kau, kau kai. Dia halulah.